Ya, selamat pagi sahabat-sahabat. Hari ini anda bersama Abang Sudin berada di Kuala Jerlun. Di sini Kuala Jerlun terletak dekat kawasan Ayat Hitam. Jadi yang mana-mana ingin lihat suasana kampung dan nampak bud lah, nampak mic lah tengok ni. Di sini tempat tempoh ya. Okey, jom kita tengok. Di sini nelayan Kuala Jerlun. Hari ni lepa buat net tengok. Lepa bawa buat naik udang ketak. Okey, tengok udang ketak ni. Ni baru-baru lagi ni. Duk hidup lagi. Jadi yang mana biasa tak biasa tengok kan udang ketak kan. Kalau orang tak biasa tengok udang ketak hidup atau ketam, ha, boleh main tengok kat sini. Dekat Kuala Jerlun. Okey, Kuala Jerlun tak jauh. Kalau ada Kuala Lumpur tu jauh lah. Okey, main tengok. Tak mula hidup ni. Okey, sekarang kita berada di pasar Kuala Jerlun. Jadi kita tengok di sini Kuala Jerlun dia macam-macam, ada juga ikan. Ikan temenu. Ketam pun dah. Jangan nak cik, beli ketam kelia. Kelia macam tu. Kelia. Mana sahabat-sahabat yang tak biasa datang Kuala Jerlun? Okey, boleh main tengok kat sini. Ni kita tengok kerang besar-besar. Kerang biasa, kerang kecil lah. Dekat Kuala Jerlun kerang dia besar. Kalau udang ketok, wah, udang ketok masih hidup ni. Ketok tu duduk. Ketok besar. Ketam. Okay, kita tengok balik lah. Ini sotong besar. Sotong besar. Kilo adik lah. Sekilo RM24 lah kalau mau nak tengok. Besar tu ni. Tak main. Boleh main kat Kuala Jerlun. Ini lepas panggil apa ni? Siput. Siput sudu. Bukan jangkiah tu. Kita pakai sudu pula. Siput sudu. Sekilo. Pingat apa ni? RM12 lah kau kata. Tak mahal pun boleh main Kuala Jerlun. Kita tengok lepas warna ikan. Ikan menu. Ikan menu. Jom. Terima kasih. Okey. Clear. Ikan temenu. Hei, saya tak kalau. Elok, 3.10. Kelun. 3.10. 3.10. Lepa lolol. Lelong. 3.10. 3.10. 3.10. Ikan kat Kuala Jerlun murah ni. Kalau siapa tak biasa main, boleh main Kuala Jerlun. Temenung murah lepak kita kelihatan. Abang Sudin pun tumbang sekali. Jom kita tengok lepak palai ikan temenung. Inilah cara nak palai ikan temenung. Ikan temenung dah bukan.